tadi berbekalkan baku tadi. Padahal di lokal tu nak tembak dia bila-bila dia boleh tembak. Tetapi oleh kerana dia sangat berani untuk buat benda yang baik untuk mempertahankan agama Allah. Walaupun dia jatuh pada mulanya, dia bangkit bangun, dia balik ke depan orang tu, lari orang tu. Kita belum sampai tahap nak berpegang lagi. Tapi kita suka berpegang melalui IK, betul tak? Game-game yang kita main tu kesek dek dek. Sebab orang yang mula buat game yang tembak-tembak perang-perang tu, hubungnya yang kau tembak tu, oh Islam sih. Sampai tahu kau tak pernah jumpa game yang dah bila dia kena tembak dia sebut apa? Kita semua tembak dia tu. Oh kau nak kau tembak dia. Hubungnya kita tembak orang dia tu. Hati-hati dalam permainan game, faham tak faham? Sebab orang lain ni dah macam-macam cara dah. Dia nak cuba buat sesuatu yang boleh meninggalkan kita daripada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Haa ni dia. Tak nampak kan? Tak apa lah, insyaAllah. Saya nak ambil dah. Okay. Ni macam kamu-kamu dah tengok dah tadi kan? Okay. Ini dia. Hiburan ini sangat-sangat melampau. Kan? Lepas tu lagi tolong hati Islam Nak berlipu ke nak apa semua boleh dalam masalah Islam. Syoknya Islam kita ni, kalau kita boleh faham apa yang kita buat semua boleh pahala semua. Betul tak betul dia? Apa yang kita boleh buat semua boleh pahala. Betul tak betul? Sebab tu nanti bila kita buat sesuatu tu, biar boleh kalau nak berlipu sekarang ni memang pun orang memang suka nak berlipu. Betul tak betul? Sebab tu kami yang berada di TV, di production TV sekarang ni, kalau tengok rating sekarang ni, masyarakat Malaysia bila tengok rating TV sekarang ni, sangat suka tengok rancangan hiburan yang berbentuk lawak.